Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertama saya ucapkan terima kasih kepada warga media yang dapat bersama-sama pada petang ini uh, untuk membuat liputan di atas perkara yang akan saya nyatakan. Bersama-sama dengan saya pada petang ini adalah yang berhormat Senator Datuk Lim Ban Hong Timbalan Menteri dan Datuk Lokman Hakim Ali Ketua Setiausaha Kementerian. Mesyuarat Jemaah Menteri semalam uh, telah bersetuju untuk saya memberikan penjelasan susulan keputusan Kerajaan untuk membenarkan sektor-sektor ekonomi tambahan beroperasi secara berfasa. Dalam usaha menangani penularan wabak COVID-19, Kerajaan sentiasa memastikan kesihatan diberikan keutamaan tertinggi dan keselamatan rakyat terjamin. Justru kerajaan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP dan memperkenalkan protokol penjagaan kesihatan yang cukup komprehensif. Pada masa yang sama, kerajaan juga bertanggungjawab untuk menangani kesan ekonomi akibat daripada pandemik tersebut khususnya kemudaratan terhadap kedudukan keuangan, ekonomi dan kesejahteraan rakyat. Justru kerajaan mengambil langkah proaktif dan responsif bagi mengimbangi kepentingan kesihatan dan keselamatan rakyat dan memastikan kestabilan dan kelangsungan ekonomi dalam membendung pandemik Covid-19. Sektor-sektor kritikal yang dibenarkan beroperasi bermula dari awal PKP sehingga kini adalah bagi memenuhi keperluan asas rakyat, khususnya bekalan produk-produk seperti makanan dan minuman, perubatan dan pharmaceutical. Langkah ini adalah untuk menjamin kelangsungan ekonomi negara, mengelakkan kehilangan pekerjaan di kalangan rakyat Malaysia, selain memastikan rakyat terus mendapat akses kepada keperluan asas dan produk kritikal sepanjang tempoh PKP. Kerajaan amat memahami bahawa sektor-sektor ekonomi yang tidak dibenarkan beroperasi sepanjang tempoh PKP akan menghadapi pelbagai cabaran seperti tekanan terhadap aliran tunai, kemampanan perniagaan, kehilangan pekerjaan. Industri, tempatan dan syarikat-syarikat yang beroperasi di Malaysia juga bakal menghadapi risiko kehilangan pasaran ekspor. Kerajaan telah mengambil langkah-langkah untuk menangani masalah ini melalui pakej rangsangan ekonomi prihatin. MITI telah mengadakan sesi libat urus bersama Persatuan-persatuan Industri, perusahaan kecil dan sederhana (PKS), dewan-dewan perniagaan tempatan dan antarabangsa, serta kementerian dan agensi lain yang berkaitan bagi mengenal pasti dan memperhalusi sektor-sektor ekonomi tambahan yang boleh dibenarkan beroperasi tertakluk kepada garis panduan yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia atau KKM. Langkah ini adalah selaras dengan keputusan Jemaah Menteri menubuhkan jawatan kuasa khas Kabinet membendung impak COVID-19 ke atas ekonomi dan pasaran buruh. Jawatan kuasa ini telah membentangkan beberapa cadangan kepada Jemaah Menteri pada 6 dan 8 April 2020. Pembentangan ini telah mengambil kira maklum balas daripada Kementerian Keuangan, Bank Negara Malaysia, MITI dan Khazanah Nasional Berhad. Jemaah Menteri telah bersetuju membenarkan beberapa sektor ekonomi tambahan beroperasi secara berperingkat dengan garis panduan penjagaan kesihatan dan kawalan pergerakan yang ketat. Pihak syarikat di dalam sektor-sektor yang dibenarkan beroperasi wajib mematuhi syarat-syarat standard operating procedure atau SOP yang ditetapkan bagi sektor masing-masing. Kebenaran beroperasi ini juga tertakluk kepada pematuhan syarat-syarat yang ditetapkan oleh KKM dan garis panduan oleh lain-lain agensi penguatkuasaan. Pematuhan ini adalah seiring dengan aku janji yang dipersetujui syarikat semasa mereka membuat permohonan untuk meneruskan operasi sepanjang tempoh PKP. MITI telah mendapat garis panduan penjagaan kesihatan dan kawalan pergerakan yang ketat dari KKM untuk diguna pakai oleh syarikat-syarikat yang dibenarkan beroperasi. MITI juga telah mewajibkan supaya syarikat-syarikat yang dibenarkan beroperasi mesti mengemukakan senarai pekerja yang terlibat semasa tempoh PKP dan memastikan pergerakan pekerja terbabit hanya terhad dari rumah ke kilang atau premis sahaja. Syarikat hendaklah menyediakan alat saringan suhu badan atau thermal scanner serta saringan gejala batuk, sakit tekak atau sesak nafas. Bacaan bagi setiap pekerja hendaklah direkod dan disimpan untuk tempoh sekurang-kurangnya 3 bulan untuk rujukan. Sebagai langkah keselamatan untuk menjamin semua pekerja syarikat-syarikat yang dibenarkan beroperasi adalah bebas dari COVID-19 MITI akan bekerjasama dengan Kementerian Sumber Manusia menerusi pertubuhan keselamatan sosial atau PERKESO di mana pekerja-pekerja diwajibkan menjalani saringan COVID-19 majikan yang memohon untuk beroperasi perlu memastikan pekerja-pekerja menjalani saringan ini di lebih 3000 panel klinik kesihatan Perkeso di seluruh negara mengikut garis panduan yang ditetapkan oleh KKM. Manakala industri pembinaan pula perlu patuh kepada syarat-syarat yang ditetapkan oleh Kementerian Kerja Raya (KKR) dan Construction Industry Development Board atau CIDB syarikat hendaklah mengurangkan bilangan pekerja kepada tahap paling minima atau tidak melebihi 50% daripada jumlah semasa yang diperlukan syarikat perlu memberi kerjasama sepenuhnya kepada KKM dalam melaksanakan contact tracing pekerja yang telah dijangkiti COVID-19 syarikat perlu menyediakan pengangkutan bagi pergerakan pekerja dengan mengamalkan social atau safe distancing dan kenderaan yang digunakan perlu dinyah cemar kuman sebelum dan selepas digunakan syarikat hendaklah memberikan pemahaman dan garis panduan menangani covid-19 kepada rantaian nilai mereka dan sekiranya syarikat menyediakan kemudahan centralized labor quarter atau CLQ untuk pekerja pihak syarikat perlu memastikan ianya mematuhi garis panduan CLQ dan penginapan pekerja binaan semasa PKP yang dikeluarkan oleh CIDB serta mana-mana agensi yang berkaitan Pasukan penguat kuasa yang terdiri daripada Jabatan Kerja Raya JKR, CIDB, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL pihak berkuasa tempatan PBT dan Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan atau DOSH telah diwujudkan untuk memantau dan menguat kuasa pematuhan oleh syarikat yang diluluskan serta mengambil tindakan ke atas syarikat yang beroperasi tanpa kelulusan. MITI turut bekerjasama dengan PDRM dan Jabatan Tenaga Kerja untuk memantau aktiviti industri yang wajib patuh kepada SOP yang ditetapkan. Ketidakpatuhan SOP ini adalah satu kesalahan jenayah di bawah peraturan 11 Peraturan-peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit Langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan nombor 3 2020 Kegagalan syarikat mematuhi SOP ini akan menyebabkan kebenaran beroperasi dibatalkan serta merta dan berhadapan dengan tindakan undang-undang mengikut akta semasa. Sehingga hari ini, MITI telah menarik balik kelulusan terhadap empat buah syarikat yang didapati melanggar syarat kelulusan yang telah ditetapkan. Siasatan juga sedang dijalankan oleh JTK Semenanjung Malaysia dan PDRM terhadap 35 syarikat yang telah dilaporkan melanggari syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh MITI. Orang awam boleh membuat aduan sama ada secara terus kepada PDRM atau kepada miti sekiranya mengetahui sebarang kes pelanggaran SOP di kalangan syarikat. Langkah pembukaan operasi syarikat-syarikat secara berperingkat dengan syarat-syarat pematuhan yang ketat adalah untuk memastikan pertama bekalan makanan mencukupi, kedua bekalan ubat-ubatan dan peralatan perubatan mencukupi, ketiga beberapa sektor PKS dan sektor kritikal dapat beroperasi bagi meringankan beban rakyat serta mengurangkan kesan ke atas ekonomi negara Bank Negara Malaysia mengunjurkan ekonomi negara tumbuh di antara negatif 2% hingga 0.5% pada tahun 2020 Unjuran ini mengambil kira pelaksanaan PKP selama 4 minggu sehingga 14 April 2020. Akibat penutupan perkhidmatan bukan keperluan selama 4 minggu, ekonomi negara dianggarkan beroperasi pada tahap 45% operating capacity. Keputusan untuk membenarkan Sektor-sektor ekonomi tambahan beroperasi secara berperingkat semasa PKP tahap 3 akan meningkatkan operating capacity ekonomi negara. Dengan melaksanakan strategi serampang dua mata, kerajaan berharap akan dapat memerangi COVID-19 dengan berkesan di samping memastikan ekonomi negara tidak teruk terjejas. Miti ingin mengucapkan terima kasih kepada semua pihak khususnya Kementerian Kesihatan Malaysia yang senantiasa memberikan panduan dan nasihat dalam usaha bersama membendung penularan wabak COVID-19. Saya yakin rakyat Malaysia akan terus tabah dan bersatu padu mendepani cabaran yang amat getir ini. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut Bismillahirrahmanirrahim. Wallazi najahadu fina lanahdiyannakum subulana wa innallaha lamal muhsinin. Dan orang-orang yang berusaha bersungguh-sungguh kami akan menunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami dan sesungguhnya Allah benar-benar beserta orang-orang yang berbuat baik. Marilah kita berdoa agar ikhtiar ini berjaya dan kemakmuran negara dapat dipulih segera selepas pandemik ini diatasi. Terima kasih. Ada soalan? Silakan. Hai, Tuan Seri. Saya Mohan daripada RTM. Tuan Seri, ini ada soalan yang diajukan daripada pihak industri kepada pihak media. Baik, adakah semua pihak industri termasuk pengeluar dan penyedia perkhidmatan logistik yang sudah pun mendapat kelulusan daripada pelbagai kementerian untuk beroperasi pada PKP uh, tahap 1 dan 2 perlu memohon kepada MITI lagi sekali untuk mendapatkan kelulusan beroperasi bagi uh, PKP tahap yang ketiga dan seterusnya jika ada? Dan lagi satu, pihak industri juga ada uh, merungut berkenaan dengan uh, online application menurut portal application.miti.gov.my tidak berhasil akibat sistem failure. Jadi apakah yang harus lakukan oleh mereka jika uh, MITI tidak dapat uh, memproses permohonan dalam masa lima hari dan adakah ia bermaksud uh, lima hari pe uh, perniagaan? Pertama, persoalannya ialah adakah industri ataupun syarikat-syarikat termasuk uh, pengilang yang telah mendapat kelulusan untuk beroperasi dalam PKP tahap 1 dan juga PKP tahap 2 perlu mengemukakan semula permohonan baru. Jawapan saya ialah tidak perlu. Kerana sektor-sektor yang telah mendapat kelulusan dalam PKP tahap 1 dan juga dalam tahap 2 ini telah pun diwartakan. Sebagai contoh dalam lampiran A dan B pada peringkat awal itu telah diwartakan pada 18 Mac 2020. Manakala ada dua lagi warta kerajaan yang telah dibuat pada 31 Mac 2020 dan pada 2 April 2020. Ini bermakna semua industri dan syarikat yang telah pun mendapat kelulusan untuk beroperasi dalam tahap satu dan tahap dua boleh meneruskan operasi mereka dalam tahap yang ketiga ini kerana kesemuanya telah pun diwartakan oleh kerajaan pada tarikh-tarikh yang saya nyatakan sebentar tadi. Manakala untuk sektor-sektor ekonomi tambahan, ianya hanya diwartakan semalam pada 14 April 2020 dan kini prosesnya sedang berjalan apabila kita telah menerima permohonan daripada mereka yang berkenaan. Persoalan yang kedua ialah rungutan industri mengenai sistem online untuk pendaftaran ataupun permohonan yang dikemukakan mulai 13 April yang lalu. Kita mengambil maklum berlakunya masalah trafik yang begitu tinggi dalam tempoh 2 jam pertama pada 13 hari bulan April yang lalu menyebabkan sistem itu tidak dapat menampung jumlah uh, kemasukan uh, individu dan juga syarikat sebenarnya uh, masalah yang kita hadapi pada hari yang pertama bukan sahaja permohonan diterima daripada syarikat-syarikat yang layak untuk uh, mengemukakan permohonan tetapi jumlah individu yang mencuba sistem ini juga uh, lebih besar sebenarnya 52% daripada permohonan untuk mencuba sistem ini adalah datang daripada individu. Walau bagaimanapun kita telah uh, mengadakan perbincangan segera dengan cyber security Malaysia dan juga Telekom Malaysia dan alhamdulillah dalam tempoh kurang 24 jam kita telah dapat uh, menambah baik sistem yang berkenaan dan pada hari yang kedua dalam tempoh satu hari saja kita telah dapat menerima permohonan baru sejumlah 18650 pada hari pertama sistem ini mula uh, beroperasi. Ini satu jumlah yang besar jika dibandingkan uh, permohonan yang kita terima pada tahap 1 dan tahap 2 dalam tempoh 6 hari kita hanya menerima permohonan sejumlah 12360. Maknanya dalam tahap satu dan dua, dalam tempoh enam hari kita proses 12,360 permohonan. Tetapi untuk tahap ketiga ini, dalam hari pertama saja setelah sistem ini ditambah baik, sistem ini dapat menampung untuk memproses 18,650. Ini membuktikan sistem yang telah dinaik taraf ini dengan bantuan dan pertolongan cyber security dan telikom, saya yakin satu sistem yang cukup berintegriti dan dapat menjalankan proses permohonan ini dengan lancar dalam tempoh yang telah ditetapkan Datuk Sri saya Rosmalis dari Bernama mengenai saringan COVID untuk pekerja di klinik panel Perkeso kos saringan ditanggung oleh Perkeso atau pihak syarikat pekerja terbabit. Saya telah dimaklumkan oleh uh, menteri sumber manusia bahawa PERKESO telah pun bersetuju untuk membiayai kos saringan bagi pekerja-pekerja yang berkenaan. Kerana setiap pekerja yang berdaftar pastinya ada rekod dan uh, maklumat dalam data pengkalan data PERKESO. Jadi mana-mana pekerja yang Uh, diperlukan oleh majikan untuk kembali ke tempat kerja mesti melalui proses saringan ini dan ianya dibiayai oleh perkeso. Ke okay, tak ada soalan satu lagi. Ah satu lagi tu. Arul uh, tu tadi Datuk ada menjelaskan bahawa pihak MITI bekerjasama dengan uh, polis uh, diraja Malaysia dalam pemantauan daripada aspek SOP syarikat-syarikat yang akan uh, melaksanakan uh, uh, dibuka semula. Uh, jadi Datuk Seri ada tak MITI berbincang dengan pihak polis mengenai perbezaan kelulusan antara industri yang memerlukan persetujuan MITI dan industri yang uh, tidak memerlukan kelulusan MITI seperti kedai runcit, institusi perbankan, media, pos dan lain-lain. Sebab ada yang masih keliru, ada yang kata polis minta tunjuk surat daripada MITI? Mana-mana syarikat yang dibenarkan untuk beroperasi perlu mengemukakan permohonan. Dan setiap permohonan yang diberikan kepada syarikat berkenaan akan mendapat surat kelulusan daripada MITI. Walaupun kelulusan ini dikeluarkan oleh MITI, tetapi dalam proses untuk menilai dan meneliti setiap permohonan itu, kita juga mendapat kerjasama yang baik daripada jabatan, kementerian dan agensi yang berkenaan. Sebagai contoh, di tempat, di war room kita di mana proses permohonan ini sedang diteliti, ada wakil daripada KBDN HEP, ada wakil daripada SME Corps, ada wakil daripada Bank Negara, daripada Maida untuk membantu mempermudahkan proses permohonan. Maka apabila kelulusan diberikan oleh MITI sebagai focal point untuk menyelaraskan semua permohonan ini, syarikat berkenaan akan mendapat surat kelulusan. Dan surat kelulusan ini akan diberikan kepada pekerja-pekerja yang akan hadir ke tempat kerja. Maknanya ianya juga dapat membantu pihak polis dalam menjalankan tugas mereka kerana semua senarai kelulusan ini kita ada aplikasi yang kita kongsi bersama dengan PDRM untuk memastikan hanya syarikat yang telah diberikan kelulusan dengan pekerja-pekerja yang dibenarkan untuk datang bekerja dibenarkan untuk keluar daripada kediaman masing-masing dan pada ketika ini kita hanya membenarkan operasi pada tahap 50% sahaja jadi saya kira perkara ini telah kita laksanakan dalam tahap 1 dan 2 alhamdulillah berjalan dengan baik dan lancar namun dengan pembukaan sektor-sektor tambahan ini pastinya ada tambahan maka proses yang sama akan kita lakukan untuk membantu pihak penguat kuasa khususnya PDRM menjalankan tugas mereka ya Azri, saya Syabiha dari Bernama. Soalan saya, dengan sektor tambahan itu, adakah pelaksanaan itu mengambil kira pandangan KKM? Ya, itu saja. Sudah pasti semua perancangan yang kita buat ini saya dah nyatakan tadi tertakluk kepada garis panduan yang cukup ketat yang dikemukakan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia malahan dalam perbincangan kita di peringkat jawatan kuasa khas kabinet yang meneliti impak COVID-19 ini ke atas ekonomi dan juga pasaran buruh kita wakil Kementerian Kesihatan turut bersama dalam perbincangan selama dua hari pada hari Jumaat dan hari Ahad dan dengan dapatan yang kita perolehi daripada jabatan kuasa kabinet inilah maka kita bentangkan semula kepada mesyuarat kabinet pada hari Isnin iaitu 6 April dan kemudian disusuli dengan satu lagi mesyuarat kabinet pada 10 April untuk memperhalusi cadangan-cadangan yang dikemukakan. Jadi proses ini mestilah melalui Kementerian Kesihatan yang merupakan kementerian yang amat penting untuk memberikan panduan dan nasihat kepada MITI dan juga kementerian-kementerian yang lain yang terlibat dalam sektor-sektor tambahan ini supaya dalam usaha kita membendung penularan COVID-19 ini kita dapat bersama-sama dengan Kementerian Kesihatan dan mereka juga dapat membantu kita untuk memberikan kelonggaran beroperasi bagi syarikat dalam sektor-sektor tertentu sahaja. Alasan yang telah saya berikan tadi, saya kira telah pun diteliti dan diperhalusi oleh Kementerian Kesihatan dan sebab itu saya ucapkan terima kasih kepada Kementerian Kesihatan yang banyak membantu miti dalam usaha kita menangani penularan wabak COVID-19. Okay. Okay.